Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya ada Abang Ai, yang mana beliau mengidap penyakit buah pinggang yang telah menjalani dialisis. Dan mari sama-sama kita dengar testimoni daripada Abang Ai sendiri untuk dapatkan kepastian berkenaan dengan keberkesanan dengan hanya meminum VKP saja. Mari kita tengok. Okey abang, boleh beritahu nama abang siapa? Nama saya Muhammad Nazri B. Yusof, 42 tahun, duduk kat Gombak. Saya ada penyakit kencing manis dengan buah pinggang lah. Tahap kritikal buah pinggang ni. Saya pun lepas saya cuba kopi ni, nampaknya banyak beza lah tenaga. Lepas tu saya dah boleh kencing balik macam normal. Sebab saya dah ikutkan, dah hampir 8 bulan saya tak boleh kencing. Lepas saya gunakan ni, alhamdulillah dapat kencing balik macam biasa. Nampaklah perbezaan dia. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, lihat kebaikan ataupun keberkesanan daripada pemakanan produk hanya dengan VKF sahaja. Alhamdulillah Abang Ai kita dalam masa sebelum ini tidak dapat kencing sendiri.